Hanya satu pusat pemindahan yang masih beroperasi sehingga petang tadi yang menempatkan 213 penduduk terjejas banjir berbanding 299 orang pada tengah hari tadi. Pengarah Pertahanan Awam Negeri Lieutenant Colonel Muhammad Zulkairi Shamsuddin berkata sehingga pukul 4 petang, dua lagi pusat pemindahan ditutup iaitu Dewan Taman Setibudi Kuala Muda dan Surau Kampung Baru Jemerlim Kulim. Pusat pemindahan yang masih beroperasi ialah di Dewan Rakan Sukan Mukim Air Putih Pendang yang masih menempatkan 213 orang daripada 56 keluarga. Penduduk terjejas banjir semakin berkurangan selepas dibenarkan pulang ke rumah berikutan paras air semakin surut.